Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat petang kepada anda semua penonton. Hello Dr. TV3. Pada petang Ahad ini anda bersama saya, Hawa Rizwan dan Rizwan. Harapnya semua dalam keadaan sihat sejahtera. Mungkin ada dalam kalangan anda ni baru sampai ke rumah. Dah seminggu cuti sekolah, bawa anak-anak pergi bercuti. Selamat berehat, kita ucapkan. Sambil-sambil tonton Hello Dr. sebab esok nak hantar anak ke sekolah dan mula bekerja. Harapnya dipermudahkan. InsyaAllah. Dan hari ini, tanggal 12 Jun 2022, hari Ahad dua hari lagi kita akan menyambut Hari Derma Darah Sedunia iaitu pada 14 Jun 2022. Oleh itu, kami di Hello Doktor hari ini kita bawakan topik darah nadi kehidupan untuk sama-sama kita pelajari kenapa begitu penting untuk setiap daripada kita menderma darah dan apa sebenarnya fungsi darah yang diderma tu. Ada mungkin ada dalam kalangan anda kerana ada perkongsian di media sosial tu yang turut dikongsikan oleh rakan-rakan di media sosial katanya tak tahu pun darah jenis jenis apa dan nak tahu juga siapa yang sebenarnya layak untuk menderma. Dan pelbagai persoalan anda boleh ajukan, boleh telefon kami 0377261603 ataupun boleh komen di Facebook kami Hello Doctor TV3. Baik, sebelum kita memperkenalkan tetamu kita pada hari ini, ayuh kita saksikan dulu bingkisan fakta menarik tentang darah. Badan manusia mengandungi kira-kira 5 liter darah yang menyumbang kepada 7 hingga 8% berat badan manusia. Darah mengalir pada kelajuan 9 meter sesaat atau bersamaan dengan lebih 30 kilometer sejam. Oleh sebab itu, hanya 30 saat diperlukan untuk darah mengitari seluruh tubuh badan kita. R.H atau lebih dikenali sebagai The Golden Blood. Ialah jenis darah yang amat jarang ditemui, iaitu kira-kira 1 -kira dalam 6 juta orang sahaja. Di Malaysia, terdapat seorang individu yang mempunyai darah jenis ini dan dia antara 43 orang di dunia yang memiliki darah unik ini. Dalam beberapa kajian yang dijalankan di Jepun, mendapati... Darah dalam tubuh badan seseorang boleh menentukan personaliti dan kepribadian mereka. Malah ada syarikat di negara matahari terbit itu yang turut menyimak jenis darah sebelum memberi tawaran pekerjaan. Darah, komponen penting dalam tubuh badan manusia yang menjadi nadi Baik, bingkisan itu tadi sebagai pengenalan kepada topik kita pada hari ini. Sekali ini kita nak bincangkan tentang darah. Oleh itu, menemani saya pada hari ini di studio ialah Dr. Muhammad Tarmizi Muhammad Mahyedin, Pakar Perubatan Transfusi Pusat Darah Negara dari PDN. Apa khabar, Doktor? Alhamdulillah. alhamdulillah. Baik, terima kasih kerana menjemput uh, pihak uh, Pusat negara untuk bersama-sama pada uh, petang ini. Alhamdulillah, terima kasih juga doktor pada petang Ahad ini, sudi datang ya. ke Studio Hello Doktor. So. Baik, macam-macam sebenarnya, uh, doktor kita nak tahu tentang darah ni tapi sebelum tu eloklah kalau kita tahu dengan bahasa mudahnya uh, fakta ataupun fungsi darah ni doktor. Okey, alhamdulillah uh, darah merupakan anugerah yang tidak ternilai. Uh, Kesihatan uh, Laboratorium HO uh, telah uh, menetapkan uh, darah adalah terapeutik untuk uh, perawatan pesakit yang memerlukan untuk menyelamatkan nyawa. Dan uh, kita tengok uh, sepanjang masa darah diperlukan untuk perawatan pesakit. Uh. Dari hmm. segi uh, fungsi darah, uh, saya huraikan uh, yang utama. Uh, satu adalah sel darah merah hmm. yang merupakan uh, berfungsi untuk uh, mengangkut oksigen ke tisu ataupun sel badan. Uh. Kedua adalah uh, sel darah putih ya yang berperanan untuk uh, sebagai pertahanan dalam badan untuk uh, melawan jangkitan dan juga untuk imunitilah. Mm. Uh, yang ketiga adalah uh, platelet ya. Platelet ini berfungsi untuk uh, uh, untuk uh, pembekuan darah uh, bila berlaku uh, kecerahan pada salur darah dan keempat adalah uh, plasma. Mm. Plasma ini penting uh, kerana mengandungi pelbagai protein. Uh, seperti uh, protein untuk uh, pembekuan uh, hmm. uh, dan juga uh, elektrolit. Dan juga elemen-elemen uh, ataupun uh, nutrien yeah. yang utama untuk kesihatan badan. Hmm, itu berkaitan dengan komponen darah lah. Kalau kita lihat ada platelet, ada plasma, ada setiap daripada komponen tu ada fungsi masing-masing. Dan uh, doktor, setiap daripada kita jenis darah ni berbeza. Ada darah O, ada darah A, ada darah B. Tapi ada dalam kalangan mereka ni tak tahu mereka darah jenis apa. So, tu, kita nak tanya macam mana untuk tahu jenis darah seseorang tu. Okey ya untuk jenis-jenis darah kita mulakan dengan pendemaan dulu eh kita ada dua cara pendemaan satu adalah pendemaan darah utuh dan juga kedua adalah pendemaan eresis nah so setiap kali perdemo darah hadir untuk mendemah darah kita akan lakukan ujian saringan ah kumpulan darah untuk hmm. menentukan kumpulan darah dan kita akan maklumkan kepada pada uh, pem darah eh uh, so daripada situ uh, kalau pemekaan darah utuh uh, kita uh, mampu hasilkan tiga komponen darah dan hmm. daripada situ daripada situ kita uh, mampu ataupun darah itu boleh dibekalkan pada tiga pesakit so apa yang kita uh, dengar sebelum ini satu pemekaan mampu menyelamatkan tiga nyawa hmm. uh, dan seterusnya adalah uh, jenis darah yang kedua adalah pemekaan apheresis uh, di mana kita akan uh, uh, Kutip, plasma dan juga platelet apheresis. Dalam uh, penemuan ini adalah uh, kepada uh, penemuan darah yang layak uh, yang mana memenuhi kriteria uh, dan uh, penemuan ini hanya boleh dilakukan di uh, pusat darah negara dan juga tabung-tabung uh, darah utama uh, di negeri seluruh Malaysia. Ya di uh. tempat yang berdaftarlah ya. Raka. Ya betul. Ya. Okey, dan um, bagaimana pula dengan darah A, B, O kalau kita nak tahu perbezaan dan juga kesesuaiannya? Okey, a uh, sebagaimana yang kita tahu uh, pertama kita akan tengok kumpulan darah uh, a mm. uh, kita akan tentukan uh, sama ada kumpulan darah A, B, uh, O dan juga AB uh. Uh, so uh, daripada situ uh, uh, kita yang keduanya adalah kita uh, perlu menentukan uh, jenis dan juga kumpulan darah uh, para pesakit uh. Mm. Uh, pesakit juga sama dengan pendemo, ada kumpulan darah A, mm -hmm. ada B, Uh, ada O dan juga AB. Ya. Uh, so untuk memastikan uh, penerima darah uh, serasi, ya, darah yang dinamakan, uh, kita akan lakukan ujian lima amal iaitu ujian keserasian. Sebagai contoh, hmm. uh, penerima darah O adalah penerima universal. Yeah. Uh, so, uh, ini, uh, darah ini boleh diberikan, uh, sesuai diberikan untuk uh, pesakit darah O, A, B dan AB. Ya. Hmm. Dan uh, begitu juga dengan pendarah eh uh, darah A uh, darah ini uh, boleh diberikan uh, kepada pesakit A dan juga uh, pesakit AB. Mm. Itu adalah analogi yang uh, yang yang, yang uh, senang dihuraikan tapi kita ada mempunyai beberapa sistem uh, kumpulan darah terutama yang kita uh, contohnya adalah uh, RhD negatif mm. uh, di mana pesakit yang mempunyai uh, kumpulan darah RhD negatif uh, perlu menerima uh, darah RhD negatif untuk mm. uh, mengurangkan Uh, risiko uh, reaksi dan juga pembentukan antibodi terhadap sel darah merah. Hmm. Jadi doktor sangat penting kan untuk kita tahu jenis darah kita saat-saat kita pemasan sebab betul. ramai yang tak tahu jenis darah sendiri doktor. Betul. Jadi kena tahu mulai dari sekarang. Dan dapatnya kita pun dah ada soalan di Facebook Hello Doktor dari Nadia dia tanya doktor saya nak tanya betul ke makan hati ayam atau kerang boleh tambah darah? Ah uh, okey doktor okay. sebelum doktor jawab kita nak rehat dulu seketika ya. Okay, okay, jadi kepada anda yang ada sebarang soalan ataupun perkongsian, anda boleh terus komen di Facebook kami hello Doktor tv3 ataupun telefon kami 0377261603. Kita rehat dulu seketika kembali lagi selepas so, ini. Ha, kalau doktor nak sembah, kalau doktor tu Terima kasih kerana masih bersama dengan TV3 dan kepada anda yang baru saja buka TV, baru saja tengok Hello Doctor. Sekarang ini kita nak bincangkan tentang darah, tentang pendermaan darah, kenapa kita kena tahu jenis darah kita dan penyakit berkaitan dengan darah ni. Dan bersama kita di studio Hello Doctor hari ini masih bersama kita ialah Dr. Muhammad Tarimizi Muhammad Mahyadin pakar perubatan transfusi pusat darah negara. Baik, setelah tadi doktor dah kongsikan komponen darah kan? Ada darah merah, darah putih, Uh, platelet plasma dan sebagainya. jadi kita nak tahu tentang penyimpanannya. tapi sebelum tu kita nak doktor jawab soalan yang diajukan di Facebook kita dari Nadia sebentar tadi ditanya kalau makan hati ayam atau kerang betul ke boleh uh, tambah darah doktor okeylah ya. terima kasih puan Nadia atas uh, soalan tersebut ha. uh, sebagaimana yang kita tahu uh, makanan ataupun uh, makanan ha, ataupun sayur-sayuran yang yang mengandungi uh, zat besi yang tinggi uh, dalam masa sama adalah uh, akan menyebabkan uh, peningkatan ataupun membantu untuk menambah hemoglobin kepekatan hmm. hemoglobin dalam darah. Uh, sebagaimana yang kita tahu uh, hemoglobin adalah uh, elemen uh, ataupun elemen penting uh, dalam sel darah merah kita melalui hmm. uh, yang dibentuk uh, salah satu adalah memerlukan zat besi. So, hmm. Betullah uh, persoalan itu. Oh zat besi ya? ya. Jadi kalau untuk kita nak macam dapatkan uh, darah yang berkualiti kan pemakanan kita bagaimana doktor? Uh, kita uh, sarankan uh, individu ataupun penerima darah untuk uh, mengambil makanan seimbang mm uh, maksud dia uh, kena uh, makan uh, makanan yang lah uh, uh, dari segi daging sayur-sayuran mm. uh, semua mm. uh, supaya uh, kita tahu uh, dengan uh, pemakanan yang seimbang uh, akan menyebabkan uh, kandungan Uh, darah kita adalah lebih baik ataupun stabil. Lah. Ya, yeah, okey. Bagi perkara asasnya lah pemakanan yang seimbang dan yeah. Doktor berbalik kepada cara penyimpanan komponen darah yang kita tahu ini berbeza. Ya, yeah. uh, untuk uh, kita di perkhidmatan perubatan transfusi uh, kita mengamalkan uh, menerapkan uh, kualiti uh, terhadap darah yang dikutip mm. dan juga darah diproses uh, darah disimpan. Sebelum diberikan pada sakit Dari segi penyimpanan komponen-komponen darah Kita akan simpan pada suhu tertentu Di tempat ruang penyimpanan yang dikhaskan Memandangkan setiap komponen darah mempunyai tempoh jangka hayat yang tertentu Contohnya untuk darah merah Kita simpan pada suhu 2 hingga 6 hmm. Dan boleh oh. bertahan sehingga 35 hingga 45 hari hmm. Itu adalah red cell ataupun darah merah Kedua adalah darah platelet. Ini darah ini disimpan pada suhu yang 20 sampai 24 Celsius. Mm. dan mampu bertahan sehingga 5 hari saja. Ini yang okay. paling singkat. Mm. Yang ketiga adalah plasma yang boleh disimpan sehingga 3 tahun pada suhu penyimpanan yang lebih sejuk, mm. uh, minus 25 mm. uh, Celsius lah, degree Celsius. Dan kita tahu bahawa dengan tempo jangka hayat darah yang disimpan adalah pendek, terutama platelet dan juga red cell, kita memohon orang ramai individu yang sehat untuk tampil bermuda darah bagi memastikan. Uh, stok bekalan darah adalah uh, optimum hmm. uh, sepanjang masa untuk guna pesakit di hospital-hospital. Saya -hospital. rasa hmm. so, so, sebab itulah selalu timbulnya persoalan kenapa selalu kata darah tak cukup, masih yeah. lagi perlukan yeah. stok darah sebab dia pun ada dia punya expiry date, ada tarikh yeah. luputnya juga. Yeah. Jadi sebab itulah sentiasa digalakkan orang ramai untuk sama-sama derma darah. Okey doktor, kita pun nak tahu juga apa sebenarnya kesan dia, efek dia kalau seseorang tu terima darah yang tak bersesuaian dengan diri dia. Okey ya. Uh, sebagaimana yang kita ketahui, uh, doktor yang merawat di, di hospital atau ward uh, mengenal pasti yang uh, pesakit yang memerlukan darah. Uh. So daripada situ ujian uh, sampel darah dihantar ke makmal. Uh. So di makmal kami, kami akan uh, melakukan beberapa siri ujian uh, hmm. dalam menentukan uh, jenis kepulangan darah uh, dan melakukan beberapa uh, ujian lain seperti saringan uh, antibodi dan seterusnya menjalankan ujian keserasian ya hmm. so menjadi hasrat kami dalam memastikan setiap step ataupun langkah yang dilakukan bermula daripada kutipan darah sehinggalah diberikan pada pesakit kesan ataupun risiko penerimaan darah jika darah yang tidak serasi diberikan kepada pesakit akan menyebabkan tindak balas uh, di di dalam badan pesakitlah uh, hmm. seperti um, uh, kesan uh, gejala uh, hemolisis uh, di mana uh, sel darah akan pecah dalam oh. uh, badan pesakit dalam pesakit mungkin akan hemolisis ya hemolisis so pesakit uh, mungkin akan mengalami uh, pendarahan dalaman uh, kegalangan fungsi ginjal hmm. Uh, dan juga uh, tanda uh, vital apa uh, tu sign yang uh, tidak bagus lah seperti hmm. uh, tekanan darah rendah dan sebagainya. Baik. Um, hmm. Pilih kata doktor kalau terima darah yang betul-betul sesuaian yang hmm. uh, jenis yang dia boleh terima takkan ada masalah hemolysis ke masih ada risiko tu juga? Uh, risiko uh, kalau ujian keserasian dijalankan uh, dengan kumpulan darah yang betul hmm. uh, risikonya adalah uh, sangat minimal. Sangat minimal. So, Selamat lah. Naik. Untuk baru sakit. Okey. Dan kita pun nak kongsikan satu kisah ini seorang wanita yang membuatkan beliau sehingga kini menderma darah adalah kerana apa yang berlaku kepada beliau sendiri, berlaku sesuatu dan memerlukan sehingga 14 pak darah. Sama-sama kita saksikan laporan yang disediakan ini. tidak dapat dinafikan, melahirkan cahaya mata adalah pengorbanan terbesar yang harus ditempuhi oleh seseorang yang bergelar ibu. Berusia 29 tahun, Bella Anwar telah mengharungi detik cemas ketika bersalin anak keduanya dua tahun lalu. Ketika itu, dia mengalami pendarahan yang teruk di saat bertarung nyawa melahirkan suriatnya. Yang ada placenta previa type 4. Diorang uh, placenta previa ni ada empat empat kategori lah. I punya paling teruk. So waktu diorang detail, every time check up dia kata, "Oh, concernnya uri kat bawah." So until I punya uh, 32 minggu, diorang cakap, "Oh, uri you masih lagi kat bawah, you kena admitted." So waktu tu diorang ambil darah I and then diorang cakap Uh, kalau kalau uh, Sylvia bleeding berlaku dia orang terpaksa I, apa ni kasi darah dekat ailah ai masuk operation kita pukul 12:30 hari ai keluar lebih kurang 7 malam dekat pukul 8 malam terus dekat ICU memang time tu ai tak sedar bila ai bangun pakar cek dekat ai you dah 50 50 dekat dalam uh, OT tu you dah nadi you tu dah macam nadi orang mati macam mana tahu darah banyak hilang pun daripada doktor sendiri lah. Memang waktu tu dia cakap, oh alamat darah, oh, oh tak boleh terima banyak darah. Oh hanya boleh terima O positif dengan O oh, negatif sahaja. So diorang orang memang ambil darah I, prepare siap-siap dekat apa ni bahagian darah tu kan. Diorang orang cakap, okay, KIV certain amount of darah untuk orang ni. Uh, diorang orang tak KIV banyak pun sikit je dalam 4 5 beg je, tapi tiba-tiba I kena 14 beg. So, saya dengar macam 14 beg, oh my god, wow. Alhamdulillah saya macam bersyukur sangat bila dapat dapat darah tu and then dalam ICU pun saya masih lagi transfuse darah lagi memang saya sedar pun nampak beg darah tu tengah bergantung kan saya rasa macam bersyukur sangat terima kasih banyak-banyak pada orang yang derma darah oh, tanpa dia orang saya rasa saya dah tak survive kan and I, I dah tak dapat tengok anak saya membesar sekarang ni Tiada kata selain kesyukuran terhadap ilahi atas jasa yang diberikan oleh penerma darah kerana ia telah menyelamatkan nyawanya kita tak tahu siapa antara keluarga kita yang perlukan darah tu. Kadang-kadang kita rasa kita sihat, tapi keluarga kita mungkin perlukan darah tu. So, um, you sepatutnya uh, mulakan untuk derma darah supaya nanti satu hari nanti you akan selamatkan nyawa orang lain. Tak semestinya keluarga you, ahli kawan-kawan you, orang-orang luar. Kita tak tahu. Orang banyak memerlukan darah, lagi-lagi darah O. Oh, darah yang sangat special. <laughs> tak sangka saya punya pregnancy akan jadi macam ni. Orang ingat kan beranak kan? Tak adalah terfikir yang oh pasal tapi Fia ni teruk tau. Tapi dah jadi kat diri sendiri kan. So bila saya sendiri takut derma darah, bila jadi macam ni dekat saya, saya rasa macam saya kena balas balik budi orang yang menderma darah saya. I. I, I mean, darah yang saya terima tu. So since then saya kena tekad macam okey saya kena derma darah. Semoga kisah yang dikongsikan oleh Puan Bella Anwar sebentar tadi memberi inspirasi buat anda semua untuk sentiasa menderma darah dan tahniah kita ucapkan kepada anda yang sentiasa menderma darah membantu mereka yang sangat memerlukan. Baik doktor, kita nak terus tanyakan tentang perbezaan penyakit yang kaitannya dengan darah putih dan juga darah merah. Okey, um, untuk uh, pesakit uh, yang uh, memerlukan uh, darah merah kita uh, sebagaimana yang kita lihat tadi uh, golongan pesakit yang memerlukan uh, darah merah adalah uh, seperti uh, pesakit yang uh, mengalami uh, pendarahan yang uh, banyak mm. uh, disebabkan oleh pendarahan semasa bersalin ataupun pembedahan uh, dijalankan di hospital-hospital. Mm. Uh, kita juga ada uh, pesakit yang memerlukan darah secara berterusan uh, seperti uh, penyakit talasimia mm. ataupun uh, kanser darah lah mm. uh, untuk uh, Darah putih ataupun white cell Biasanya komponen darah yang kita berikan kepada pesakit Adalah pesakit yang mengalami jakitan kuman yang teruk lah Uh, di mana uh, selepas, selepas rawatan uh, di samping rawatan yang sedia ada di hospital mungkin pesakit tersebut memerlukan uh, rawatan uh, sel darah putih. Hmm. Uh, okay. um yang jenis lah untuk penyakit yang berbeza. Dia uh, uh, maksud dia uh, kaitan uh, penyakit dengan darah tu uh, uh, secara saintifiknya uh, tidak boleh dibuktikan lagi. Hmm. Uh, mungkin memerlukan uh, kajian seterusnya yang hmm. saya uh, Bincangkan tadi lebih kepada golongan pesakit yang menerima darah. Baik, ha, okey. Dan um, apabila kita tonton um, video tentang Puan Bella Anwar sebentar tadi, perlukan sehingga 14 pak darah. Adakah itu satu situasi yang normal, Doktor? Ataupun biasanya um, situasi macam mana yang perlukan hanya satu pak saja ke? Berapa banyak yang diperlukan oleh seseorang? Dan situasinya baik-baik mana? Okay, ya. mengambil contoh uh, kes Puan tadi, ya hmm. uh, memerlukan 14 unit darah itu. Uh, itu merupakan uh, keadaan yang uh, di mana uh, mungkin individu ataupun pesakit tersebut uh, mengalami pendarahan yang uh, banyak uh, mm. dalam semasa pembedahan ataupun rawatan uh. Uh, so uh, kita juga ada beberapa kes yang uh, memerlukan uh, transfusi darah yang banyak oleh itu um, kita mengharapkan uh, dengan uh, pendemaan darah pertubuhan uh, dapat membantu uh, bekalan darah kepada uh, pesakit Uh, demi untuk menyelamatkan nyawa. Uh, hmm. Berapa uh, jumlah darah yang diterima oleh pesakit adalah bergantung kepada keadaan semasa pesakit. Lah. Uh, hmm. Jika uh, pesakit itu tidak mengalami pendarahan yang banyak mungkin hanya memerlukan uh, satu unit darah untuk uh, memastikan uh, kondisi, uh, keadaan pesakit itu menjadi lebih baik, baik. selepas menerima darah. Okey ha. doktor. Uh, ada Ainiss mula uh, bertanya di Facebook Hello Doktor. Um kalau ada thalassemia minor boleh ke derma darah? Okey ini nak nak tahu lah siapa yang layak ataupun tidak. Ini fokus kepada thalassemia doktor. Okey dari segi uh, thalassemia uh, so seseorang uh, penerima darah kita akan lakukan uh, beberapa uh, uh, saringan hmm. uh, seperti uh, seperti uh, sejarah uh, perubatan termasuk uh, talasemia. Mhm. Mm so individu yang mempunyai talasemia minor uh, tetapi mempunyai uh, kandungan paras hemoglobin yang mencukupi uh, dia boleh tampil menderma darah tapi mm -hmm. uh, kita uh, galakkan untuk uh, menderma darah uh, plasma dan juga platelet. Mmm okay, biasanya saringan tu sekejap saja kan waktu nak menderma tu ya, ke tapi datang berhari hari sebelum uh, tak tak perlu ah. uh, so maksud daftar untuk menderma darah so lepas itu kita akan lakukan saringan. Baik hmm. okay, biasanya kalau hari derma darah sedunia tu banyak pusat beli belah ada sediakan pusat-pusat uh, juga kan untuk uh, deru darah jadi ada yeah, yeah. lihatlah di mana dan boleh terus lakukan saringan. Okay, jadi lepas ni kita nak tahulah siapa sebenarnya yang layak untuk derma darah yang tak pernah derma darah ni apa lagi yang perlu anda tahu selepas ini di Halo Doktor TV3. Kita lihat dulu seketika. Okey, tadi anda saksikan sedikit sebanyak apa yang perlu anda tahu tentang darah. Dan sekarang ini, segmen ini, kita nak fokus terus kepada derma darah. Apa yang perlu anda tahu tentang kepentingan dia. Dan bersama kita sekarang ini ialah Dr. Tun Maizura Muhammad Fattullah Timbalan Pengarah 1 Pusat Darah Negara. Terima kasih, Dr. Bersama kita hari ini. Sama-sama. Terima kasih menjemput saya dan uh, Pusat Darah Negara. Terima kasih, Doktor. Okey, Doktor. Pertama sekali, pastinya kita nak tahu tentang kepentingan derma darah dan setakat ini sejauh mana kesedaran rakyat Malaysia tentang derma darah, Doktor. Baik. Um, seperti yang kita dengar tadi, ya, uh, di, uh, dengan Dr. Temizi tadi, ya, kepentingan ya. Yeah. darah ini sangat penting mm -hmm. ya untuk menyelamatkan nyawa. ya Sebab setakat ini tak ada lagi uh, darah sintetik ya yang di boleh dicipta untuk menggantikan darah manusia ya yeah. dan uh, ianya didermakan daripada penderma yang sukarela mm. ya untuk menderma darah untuk melamatkan nyawa pesakit mm. ya so kita dengar tadi kisah tadi macam mana uh, yeah. pesakit tadi uh, bertarung nyawa ya uh, uh, melahirkan anak ya so kalaulah uh, orang kurang untuk menderma darah kan So stok uh, bekalan darah pun akan berkurang. Mm. So sudah tentu akan menjejaskan perawatan pesakit di hospital. Hmm. Jadi kesedarannya sekarang ni macam mana doktor? Doktor tengok setakat uh, tahun 2022 inilah tentang uh, menerima darah ni. Baik. Uh, nampaknya masyarakat uh, telah pun sedar ya tentang kepentingan menderma. cuma tinggal lagi nak memulakan bagi penderma darah yang tak pernah menderma kan nak mula uh, nak mulakan uh. tu uh. so ada yang uh, kuatir selamat ke nak menderma darah hmm. ada kesan sampingan ke kan uh, jadi persoalan-persoalan itu yang mungkin menghindarkan mereka untuk memulakan langkah pertama untuk menderma. Sebab hmm. satu uh, aktiviti promosi kita, pendidikan kita banyak kita jalankan. Hmm antaranya. Ya, uh, kita akan share macam-macam maklumat tentang uh, kepentingan menderma darah, komponen-komponen darah, siapa yang penerima-penerima darah. Kita share dalam social media a mm. uh, banyak bahan-bahan pendidikan yang kita uh, hasilkan. Even kita pergi street campaign. Ha. Ah. Uh, kita turun padang untuk kita uh, pergi berjumpa dengan masyarakat mm. dan terangkan mm. one to one. Mm. Uh, dan ini adalah uh, sesi sebegini pun adalah satu platform yeah. ya untuk kita share mm. ya uh, maklumat tentang uh, pentingnya darah. Betul doktor mereka yang tak pernah lagi, tak uh -huh. pernah rasa lagi akan mungkin tangis sakit ataupun uh -huh. tak uh, boleh pingsan ke tak uh -huh. lepas uh -huh. derma darah, banyak persoalannya. Jadi sebelum tu uh, doktor kita nak tahu juga kriteria ataupun kelayakan untuk seseorang orang tu derma darah, umur berapa, berat badannya, okay. gaya hidup dia. Baik, uh, kriteria yang asaslah ya. Yang pertama sudah tentu sihat tubuh badan. Kan? Jadi kalau seseorang orang tu sakit, sudah tentu ya tak melayakkan seseorang nak ...menderma, demam dan sebagainya. Hmm. Kedua adalah umur. Ya, boleh menderma dalam umur 17 ke 70 tahun. Hmm. So untuk penderma darah yang 17 kali tahun, eh? ya hmm. pe penderma darah kali pertama ya, mereka boleh menderma dalam julat 17 ke 60. Bagi yang dah regular Hmm. badan mereka dah dapat sesuaikan diri hmm. Menderma darah setiap 3 bulan so kita boleh extendkan mereka hmm. boleh derma sampai 70 oh. tapi ada syarat dia kalau umur 60 tahun ke atas tu perlu menjalani ujian kesihatan ya uh, maklumlah dengan usia ya kita uh, kita perlu menyaring kalau ada penyakit-penyakit jantung, a uh, kencing manis dan sebagainya. Jadi mereka perlu menjalani annual mm. uh, uh, medical examination okay. dan disahkan oleh pakar yang mereka layak untuk menderma. Mm, ya okay. bagi umur 17 ah. pula mereka perlu mendapat a uh, consent, kebenaran. kebenaran daripada ibu bapa. Uh, by 18 okay, mereka boleh give their own consent lah. Mm. Itu umur ya. Berat uh, berat minimum 45 kilo. Mm. Yeah, so uh, Jangan kuatilah ya orang yang kecil-kecil molek tu kan. Ha. Aa, kalau 45 kg dah boleh layak. 44 tak bolehlah. Tak boleh. Ah okey. So, so ada uh, kawan uh, ni yang tak cukup berat. Ah uh, okey. Hmm, so berderma. jumlah darah yang kita uh, benarkan untuk menderma satu pak itu bergantung kepada berat. Ah dia ada berapa size tu. So kalau tak dalam tak? 45 ke 50 kita akan ambil uh, size black uh, black bag kecil. Mm. dalam 350 ml. Mm. Kalau yang 50 kilo ke atas kita akan ambil dalam 450 ml. Mm. Uh, so jangan risau, jangan rasa oh saya dah derma darah habis lah darah saya, ya. Yeah? Sebab kita akan uh, pastikan darah yang uh, yang kita ambil itu dalam 13% saja daripada isi padu darah mm. manusia. So kita tak boleh exit more than that. Mm. Kalau tidak akan dapat kesan sampingan. Baik. Mm. Okey. Uh, maksudnya hmm. doktor size bag tu ikut berat. Ah ha, ikut berat. Oh yeah. okay. Walaupun mm -hmm. dia dah biasa, mm -hmm. uh, tetap ikut saiz berat badan seseorang yeah. tu lah. Uh. Okay doktor, saya baru dua kali derma darah dan setiap kali pergi itu uh, ditanya makan bila, tidur uh. cukup ataupun okay. tidak. Jadi apa lagi soalan lazim yang ditanyakan untuk mereka yang uh, pertama kali nak rasa derma darah ni? Okay, so uh, sambung sedikit lagi yang kriteria kan. Hmm. Sebab apa kita tanya bila last makan ya? Sebab hmm. Uh, dalam kriteria memang kena makan 4 jam sebelum menderma darah. Ya yeah, kita alas perut dahulu supaya uh, untuk mengelakkan any kesan sampingan ya. Yeah. Kalau perut lapar terus kita menderma dalam 300 setengah ke 450 ha. takut akan uh, pening dan sebagainya. Ya. Yeah. Dan uh, tidur kena cukup 5 jam. Bila seseorang tu kurang rehat. Ya. Yeah, Uh, ia boleh uh, menye uh, menyebabkan usul kesan sampingan pasal itu adanya kriteria menderma hmm. uh, satu tujuannya untuk memastikan pendermaan darah tu prosedur tu selamat hmm. untuk pendem darah dan yang kedua untuk memastikan penerima yang menerima darah tu pun selamat dia ya, tak ada uh, mendapat jangkitan. Uh. So one of the criteria pastikan uh, seseorang tu mengamalkan aktiviti sehat, eh? uh -huh. tidak mengamalkan aktiviti berisiko tinggi. Ia okay. ya, contoh kalau dia syak, uh -huh. dia mungkin menidap uh, uh, HIV, uh -huh. hepatitis B, C dan sifilis, ya. Uh -huh. Uh, jangan menderma darah. Hmm. Jangan gunakan uh, platform menderma darah untuk menguji darah anda. Oh, Okey, you okay. boleh pergi ke klinik kesihatan untuk uh, tes, test hmm. ya untuk menyaring ya. Uh, dan uh, apa lagi faktor-faktor uh, risiko tinggi ya, bertukar pasangan seksual hmm. ataupun uh, yang berkongsi jarum ya dan uh, uh, dengan uh, kontak sexual kontak dengan pekerja komersial, seks komersial. Mm -hmm. Semua ini mendedahkan seseorang mm. uh, terhadap penyakit-penyakit HIV, Hep B, Hep C dan lain-lain uh, penyakit kelamin. Mm. So uh, ini akan uh, mengganggu gugat keselamatan darah yang didermakan. Ya. Ah, uh, masa mm -hmm. itu banyak kriteria yang uh, perlu dipatuhi. Ya, mm -hmm. bukan semua orang Ah, layak ya. untuk menderma Dan sebenarnya ah. tanggungjawab diri sendiri untuk tahu Keadaan Betul. diri layak ataupun boleh derma ah. darah Ataupun sebaliknya Baik, hmm. sebelum kita berbincang, bersembang hmm. Berlanjut lagi dengan doktor Kita nak saksikan di ini Yang disediakan oleh wartawan kami Hidayah Berkaitan dengan stok yang ada di Pusat Darah Negara Jom kita saksikan Pusat Darah Negara bertanggungjawab mengumpul, memproses dan membekalkan darah dan produk-produk darah untuk kegunaan pesakit di hospital-hospital kerajaan dan swasta. Darah dan juga sampel darah akan diterima dan di, akan dimasukkan dalam sistem. So darah ini seterusnya kita akan tentukan jenis komponen yang kita perlu proses berdasarkan permintaan klinikal uh, dalam satu minggu kita memerlukan 3,600 hingga 3,800 beg darah yang kita perlu kutip, proses dan dibekal kepada hospital. So secara puratanya adalah sejumlah. 600 hingga 700 uh, unit darah merah dibekalkan kepada hospital-hospital. So darah ini seterusnya akan diemparkan uh, dalam mesin centrifuge untuk memastikan komponen-komponen darah. Uh, so komponen darah yang telah dihasilkan, kita akan labelkan dan akan disimpan di dalam ruang penyimpanan yang uh, sepatutnya bagi memastikan kualiti uh, produk darah yang dihasilkan adalah terjamin demi keselamatan pesakit. Di sinilah tempat penyimpanan produk sel darah merah dan mereka akan menyimpan di sini sekurang-kurangnya selama 42 hari dengan suhu 2 sehingga 6 darjah Celsius. Dari segi uh, kadar penamaan dan juga penggunaan darah uh, selama tahun kita merekodkan uh, peningkatan dari segi permintaan darah secara langsung menyebabkan jumlah kutipan darah juga adalah meningkat tapi peratusan peningkatan ni tidak ketara setahun-tahun... tapi uh, trend menunjukkan uh, peningkatan dari masa ke semasa. Uh, kita ambil maklum uh, permintaan darah adalah uh, berterusan uh, sepanjang masa dengan uh, semangat yang ditunjukkan oleh para pendem kita buat masa ini uh, stok darah kita adalah berada di paras selamat. Uh. So kita mengharapkan dengan pendemaan berterusan daripada para pendema dapat memastikan paras uh, stok darah kita kita kekal selamat untuk kegunaan pesakit di hospital. Kami di Perkhidmatan Perubatan Terusi memohon orang ramai yang yang memenuhi kriteria untuk menjadi penerima darah dan seterusnya menjadi penerima darah yang tegar, penerima darah yang berulang untuk tampil menerima darah di pusat darah negara dan juga tabu-tabu darah di seluruh Malaysia. Setiap darah yang didermakan akan uh, disalurkan kepada pesakit yang memerlukan uh, di hospital-hospital di seluruh Malaysia. kongsian oleh Hidayah tentang cara penyimpanan stok darah di pusat darah negara begitu teliti, begitu kemas sekali cara dia sebab supaya apa boleh sampai kepada mereka yang menerima elok-elok saja ya doktor. Insyaallah. Doktor nampaknya banyak soalan di Facebook kita hari ini. Uh, Storiesnya dari Eva Sharif. Saya adalah seorang penderma darah tapi sekarang tengah tunggu waktu untuk bersalin. Bila masih sesuai untuk kembali derma semula selepas bersalin nanti, doktor. Baik. E uh, terima kasih soalan daripada puan Effa. ya. Uh, sudah tentu semasa seseorang mengandung ya tidak dibenarkan untuk menderma darah. Kerana kebiasaannya wanita mengandung ni dia perlu uh, mempunyai hemoglobin yang cukup ya mm. untuk menyediakan dia untuk proses bersalin sekiranya ada tumpah darah dan sebagainya. Mm. Dan apabila telah bersalin, uh, seseorang wanita digalakkan untuk uh, menyusu badan kan dan uh, sekurang-kurangnya uh, dua tahun lengkap oh. untuk baby oh. itu okay. yang sebaiknya. Yeah. Jadi bila seseorang menyusu badan, uh, uh, keperluan untuk zat besi itu diperlukan untuk baby mm. dan juga untuk ibu Kena uh, yang tahun ke, yang menyusu uh, mm. badan ya. Jadi kita risau kalau dia nak menderma semasa menyusu badan takut hemoglobin tak yang kita saring tu tak cukup. Mm. Ya? So uh, dia bergantunglah soalan tu tadi kalau kata dia ada komplikasi ya semasa bersalin tum, uh, dan operation dan menerima darah kita kena tunggu 6 hmm. uh, bulan. Ah uh, barulah uh, apa tu boleh dibenarkan untuk uh, uh, menderma darah. Baik, maksudnya selepas bersalin 6 bulan yeah. baru boleh derma. Yeah. Okey. Uh, sekejap doktor kalau kita yang baru derma contoh saya baru derma uh -huh. hari ni Okay. Lagi berapa bulan saya boleh derma? Okey. Seseorang so, yang menderma whole blood ataupun darah utuh yang biasa kita tengok satu pack tu, mm -hmm. uh, dia boleh menderma uh, the next uh, tiga bulan oh, okay. kemudian. ya. Sebab se badan kita mengambil masa sebab yang didermakan dalam 350, mm. 350 ke 450. So, uh, Sel darah merah tu ambil masa hmm. untuk sum-sum uh, tulang kita nak menjana uh, sel sel darah merah yang baru. So that's why kita bagi masa tiga bulan. Hmm. So dalam tiga bulan tu kita nasihatkan penderma darah makan makanan yang tinggi zat besi. Uh, dia macam uh, dia perlulah zat-zat besi uh, dan uh, folic acid untuk keperluan sum-sum uh, uh, tulang hmm. untuk menjana sel darah yang baru. Hmm. So tiga bulan. Me. Tapi itu adalah hoblat. Ah. Kalau penderma, da uh, pendermaan apheresis, yang itu special punya pendermaan. Okey, apa itu? Apheresis? Apheresis, ah. menderma darah menggunakan mesin apheresis. Uh -huh. So, darah yang kita prosedur cucuk penderma seperti biasa, uh -huh. darah itu akan di uh, uh, masuk ke dalam mesin apheresis dan dia akan diempar. Uh -huh. diemparkan, kan? Dizentrifuge kan? So, dia akan uh, ...asingkan komponen-komponen darah... Hmm. Uh, ...semasa prosedur itu. so dia akan collect uh, atau kutip... ...hanya platelet dan plasma saja Dan dikembalikan semula sel darah merah itu... ...kembali oh. kepada badan penderma darah. So, di pendermaan apheresis... ...boleh menderma setiap dua minggu. Hmm. Ke itu sesiapa saja boleh ataupun... Uh, dia ada orang kriteria orang kriteria je. khas. Oh. Uh, berat dia kena 55 kilo. Oh. Dia mesti seorang penderma darah yang regular dan okay. vein ya dia punya salur darah ni mestilah yang besar mm. ya se uh, sebab maklumlah pendermaan apheresis ni is special dalam 45 ke 1 jam oh uh, jadi kalau salur darahnya kecil uh, boleh mengganggu kelancaran prosedur apheresis dan dia mesti seorang yang committedlah boleh lah bolehlah, luangkan masa 45 ah, minit kan? setok buku sambil-sambil ah. kan boleh baca buku kan sambil-sambil tu ataupun main telefon. Okey doktor, <laughs> banyak persoalan sebenarnya lepas derma darah ni um, adalah soalan-soalan tertentu tapi yang sering ditanya juga boleh ke bersukan lepas kita derma darah? Okey, alright. Uh, biasa kita dapat soalan macam tu ya sebab uh, hmm. kita punya penderm darah ni sekarang dah uh, uh, alhamdulillah dah Mementingkan cak gaya hidup yang sehat dan menderma darah itu sendiri adalah satu gaya hidup yang sehat. Hmm. Ya, sebab dia donate setiap tiga bulan uh, dia mesti nak make sure darah dia sehat, uh, tubuh badan dia sehat. Uh, hmm. uh, itu fit. Dan darah tu sentiasa disaring kan yeah. untuk ujian kumang-kuman -kuman. so that's why uh, penderma darah yang regular ni adalah penderma darah yang selamat. Mm -hmm. Namun begitu se selepas selesai menderma darah kita nak kita nasihatkan banyak minum air. Mm. dan banyakkan berehat. dan elakkan aktiviti yang uh, berat ya dalam 6 ke 8 jam selepas menderma okey sebab kita tak sehari nak sehari selepas aa, bolehlah ya. okay. sebab kita tak nak berlaku apa-apa side effect seperti lemah mm. ataupun pening ya selepas uh, menderma darah tu dan setengah orang dia pergi gym mm. dia angkat berat kan yeah. so kita takut uh, tempat uh, di mana jarum tu dicucuk tu Hmm. Uh, akan berlaku lebam dan oh, bengkak lepas tu ya. kita advise janganlah uh, uh, dalam angkat -angkat 6 ke 8 berat. jam tu jangan angkat barang-barang berat Okey, baik ya. doktor ada pelbagai lagi persoalan tentang mm -hmm. kesan sampingan lepas derma darah ini mm -hmm. antara ini betul ke berat badan boleh naik uh, tapi kita simpan jawapan selepas ini ya doktor kita rehat dulu seketika Saya tahu dah tak ada. kembali lagi di Hello Doktor TV3 dan masih bersama kita ialah Dr. Tun Maizura Muhammad Fatullah dan juga kembali bersama kita ialah Dr. Muhammad Tarmizi Muhammad Mahidin kedua-duanya dari Pusat Darah Negara dan fokus kita terus tentang derma darah. Tadi doktor dah kongsikan tentang kesan sampingannya, siapa yang layak, siapa yang tak layak. Okey yang uh, boleh mula seawal umur 17 tahun hmm. hingga 60 tahun. Okey dan perbincangan kita ini disebabkan uh, pada 14 Jun 90 kita akan sambut Hari Derma Darah Sedunia. Jadi macam-macam yang perlu kita pelajari. Okey, kita nak terus ke fakta atau mitos derma darah. Okey, lepas derma darah, kalau boleh jangan bersenam. Kan, doktor? Sekurang-kurangnya 8 jam, lepas itu boleh angkat barang berat, -berat. Okey, betul ataupun tidak, kalau kita derma darah ni berat badan akan naik, doktor? Okey itu antara soalan uh, mitos yang <laughs> agak popular. popular ya. Popular eh? Ya. Hmm. Uh, sebenarnya dengan a uh, menderma darah tu se seorang boleh membakar kalori sebanyak. Menderma darah boleh bakar kalori ni? Eh, sebanyak 600 ke 650 kalori akan dibakar. Hmm. Kerana badan kita seperti yang saya kata sum-sum tulang akan uh, menghasilkan sel-sel uh, darah yang baru. So ini akan menjana uh, tenaga. Ya yeah. so Uh, mitos tersebut adalah salah okay. ya mungkin kenapa uh, mitos itu terjadi adalah selepas menderma darah kita akan bagi uh, vitamin mm -hmm. ya folic acid dan juga uh, zat besi mm -hmm. so uh, setengah orang selepas makan tablet tersebut mereka rasa selera-selera ah. mereka akan bertambah. Okey. Ya maksud satu mereka akan lebih banyak makan. Hmm. Ya. Dan uh, memang setengah orang pun lepas menerima akan rasa lapar. Ya. Namun begitu bukanlah uh, disebabkan kalau kita menerima setiap 3 bulan kita akan you know naik berat badan. Allah hmm. ada selebriti Azhan Rani kita tahu begitu kerap sekali derma darah kita tengok fit saja ah, dia kan. Yeah. <laughs> Baik dia lebih kepada selera makanlah yeah. ya doktor. Yeah. Okay. Dan um, kenyataan yang seterusnya sama ada fakta atau mitos Dr. Tamizi derma darah mudah untuk mendapat penyakit berjangkit. Okey uh, sebagaimana yang kita tahu hmm. untuk uh, mendermu darah uh, sebab, ia adalah uh, prosedur perubatan uh, hmm. di mana uh, kita mengamalkan Uh, prosedur yang uh, terkawal uh, dan uh, semasa proses uh, penerimaan uh, boleh dikira sebagai proses uh, selamat eh. yeah. uh, di mana uh, tiada kes yang uh, dilaporkan uh, melibatkan uh, penyakit berjangkit. Mm. Uh, lagi satu, sebagaimana yang Dr. Tun uh, jelaskan uh, sebentar tadi dengan penerimaan darah yang berkala uh, individu tersebut uh, akan uh, disaring uh, sebelum penerimaan dan dalam masa sama uh, boleh memastikan uh, individu itu adalah sihat lah. hmm, Okey, baik. Uh, sebentar tadi kalau tengok di awal siaran, Dr. Tamizi dah kongsikan kalau pack-pack darah tu berapa lama tahannya? Tiga bulan kan? Okey. Jadi darah boleh disimpan lama, fakta atau mitos? Mitos. Ya, betul. Mitos. So, baik. Okey, dan uh, kita nak teruskan dengan Dr. Tamizi juga. Apa antara rawatan sebenarnya yang perlu dilalui oleh mereka yang ada masalah berkaitan dengan darah? Rawatan kebiasaannya lah. Okay, uh, rawatan uh, pesakit yang uh, uh, melibatkan uh, gangguan uh, penghasilan darah, uh, terutama darah uh, merah uh, seperti uh, pesakit thalassemia. Lah. Mm. So pesakit ini uh, tidak mampu untuk uh, menghasilkan uh, uh, darah, uh, di mana darah yang dihasilkan adalah uh, cepat uh, pecah lah. Uh, so that's why uh, pesakit ini memerlukan uh, transfusi darah merah yang yang berkala. Baik. Alright. Okey. Dan di penghujung pencerangan kita ni pastinya kita nak galakkan anda semua penonton hello doktor untuk derma darah. Oleh itu kita nak dengarkan kata-kata uh, akhir, kata-kata galakkan daripada Dr. Tun Maizura kepada penonton kita. Baik, uh, di kesempatan ini uh, saya ingin memaklumkan ya uh, pada 14 Jun adalah hari pendem darah sedunia yang mana ianya satu tarikh yang telah dipilih oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mm. ya untuk uh, sebagai penghargaan kepada semua penderma darah di luar sana dan penganjur kempen derma darah. Ya. Dan uh, tujuan uh, diadakan Hari Penderma Darah Sedunia untuk menghargai Uh, mereka dan mem memberi satu awareness, satu kempen kesedaran kepada masyarakat di luar sana tentang pentingnya menderma darah yang boleh me menyelamatkan nyawa. Ya. Ya. Banyak kisah yang kita tengok kan doktor. Ya. Hmm. So uh, uh, di kesempatan ini kami ingin menyeru supaya untuk siapa yang belum lagi pernah menjadi penderma darah, ya uh, sila laku lakukan la uh, langkah yang pertama, ya untuk uh, menderma darah sekiranya anda layak untuk menderma. Hmm. Kedua, bagi penderma darah regular atau penderma darah tetap, anda disaran untuk uh, menderma darah setiap tiga bulan hmm. untuk menjamin uh, uh, tabung darah mempunyai darah yang mencukupi pada yeah. setiap masa. Sama ada kecemasan ataupun... Uh, bukan kecemasan. Mm -hmm. Dan untuk penganjur-penganjur kempen mendem darah kami sangat-sangat alu-alukan sama ada di pihak kerajaan ataupun bukan kerajaan uh, tampilkan diri sebagai penganjur kempen mendem darah supaya memudahkan masyarakat untuk mendem darah di komuniti. Yeah. Dan tidak lupa derma juga di Pusat Pendemaan Darah Statik di Pusat Darah Negara, Jalan Tun Razak di Mid Valley. Mm di Puspanita Puri Putrajaya dan diwan utama. Okey, jadi apa-apa untuk maklumat lanjut boleh terus ke laman web uh, Pusat Darah Negara hmm. pun ada juga. Jadi, Dr. Tamizi kepada mereka yang belum lagi derma darah secara ringkasnya nilah uh, kepada mereka yang takut-takut lagi ni. Okey ya eh. kepada orang ramai di luar sana kita menggalakkan untuk tampil penerima darah jangan takut eh. hmm. kerana dengan penerimaan darah kita mampu uh, menyelamatkan nyawa uh, untuk memberi uh, kehidupan uh, kedua kepada pesakit-pesakit uh, di hospital uh, so uh, saya rayu sekali lagi Hadir untuk menemua darah. Cuba dulu ya. Ya, cuba dulu. Baik. Terima kasih banyak-banyak. Kita ucapkan kepada Dr. Tun Maizura dan juga Dr. Tamizi bersama Hello Doktor hari ini atas masa yang diluangkan. Dan terima kasih juga kepada anda yang terus setia bersama kami minggu depan. Kita akan kembali dengan perbincangan kecelaruan obsesif-kompulsif atau nama glamournya OCD. Sebenarnya hari Ahad nanti di Hello Doktor TV3. Saya Hora Assalamualaikum.